Saya Orani bin Makut, selaku pengurus pelancongan di Kampung Semangka Pudat. Di Kampung Semangka ini, para pelancong boleh melihat cara-cara membuat gong. Dan sekiranya pelancong ingin mencoba membuat gong, kami akan ajar. Selain digunakan sebagai alat musik, gong ini juga boleh buat hantaran kawin, perobatan, dan peresmian. Kami akan bawa pelancong ke gong besar yang terletak di Padang, seberat 980 kilo dan tinggi 22 kaki yang terbesar di Malaysia. Para pelancong boleh singgah ke Dewan Kraftangan untuk membeli cendera kenangan. Thank you.